rawatan kat sini. Kerana patah kaki. Ini ialah kompleks pentadbiran daerah Jelebu. Seperti yang kita nampak daripada atapnya, diambil dari unsur Minangkabau yang dahulunya duduk di Jelebu 9. Boleh datang sini. Ni kita tahu membaca tu jabatan ilmu. Sini adalah Masjid Jami Kepala Kelawar. Korang mesti tak tahu kan masjid ni ke mana? Lagi tengok. Ini Bukit Ajali. Cantik kan tempat ini? So, kat sini kita nampak batu peringatan English Paul Crow. Inilah dia punya batu peringatan. Nah, sini kita tengok. Dekat-dekat pada kelawang ini, kita boleh lihat. Inilah kompleks pentadbiran daerah Jelebu. Seperti yang kita nampak, atapnya dibuat daripada Cik. Ini ialah Tak.